Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa ma kana lil mu'minina liyanfiru kaffah falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyattafaqahu fid din wa liyanziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wassalatu wassalamu ala rasulihil nabiyil karim sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. A'udzu billahi biwajhil karim sultanihil qadim minasy syaithanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ma'asyiral hudar, insyaallah kita lanjut lagi pada kitab Syarah Hikam Kalimah yang ke-272, lanjutan pada kalam hikmah Ibnu Athaillah As-Skandari rahimahullah ta'ala anhu, muka surat 783. Kata musannif, sesudah kita merindangkan kalam hikmahnya, ilahi ukhrijni min dhulli nafsi wa tahhirni min syakki wa syirki qabla hululi ramsi. Itu yang kita dah baca, minta kepada Allah sebagai munajat, memohon agar Allah menghilangkan dua penyakit jiwa yang paling berat, yang cukup berat, yang perlu merentas. Kita perlu merentas kedua-dua sifat ini masuk kepada sifat yang terpuji, yakni sifat syak dan sifat syirik. Syak dan syirik ini bukan dari segi tauhid pada kacamata tauhid, tapi hikmah tauhid. Daripada kacamata hikmah tauhid lebih jauh dan lebih halus syak dan juga syirik, dua perkara. Apabila hati kita telah suci dari syak dan syirik seperti yang telah disebutkan di atas, barulah Allah memimpin hati kita dengan petunjuk dan bantuannya. Kita terangkan lagi penjelasan supaya hadirin hadirat dapat memahami dengan lebih jelas akan kalimah ini, iaitu pertama syak. Apakah maksud syak di sini yang lebih halus? Syak iaitu meragui kepada perkara-perkara kehidupan, khususan perkara-perkara kehidupan yang kita hadapi hari-hari. Ya, contohnya kalau kita sebut syak ni pada perkara-perkara yang kita masih meragui, apakah perkara itu akan jadi ke tidak. Orang nak buat kenduri lah, contoh lah, kita ambil paling dekat kita ni, orang nak buat kenduri. Ya, sahibul walimah nak buat kenduri kan. Jadi bila nak buat kenduri itu adalah berbagai macam dalam bayangan lintasan hatinya, khawatir yang mula menjelma dalam jiwa. Ya, bagaimana adakah akan jadi, akan terus jadi. Sebab kita maklum pada masa pandemik ni banyak kenduri kahwin telah terpaksa bertangguh. Ya, jadi kita mula sekarang ni sudah kita balik kepada semula kita dah aman sekarang ni. Hampir insya-Allah kita dapat mengatasi semua masalah-masalah kehidupan dalam pandemik ni. Mungkin ketika itu bila ada urusan-urusan seumpama kerja, seumpama kenduri kendara, seumpama kita nak menghubungkan kembali penjagaan dan sebagainya, mungkin ada ragu-ragu dalam jiwa kita. Apakah akan jadi ke tidak? Ini yang katakan syak, boleh faham ya? Bila ada ragu-ragu begitu, maknanya kita masih diikatkan dengan syak terhadap Allah. Belum ada apa-apa lagi keyakinan kita kepada Allah. Ya, lagi dekat dengan kita. Kalau kita bersemayang, selalunya orang bersemayang ni
Kalau sembahyang jemaah khususan dia sembahyang jemaah selepas sembahyang tu adalah urusan-urusan yang dia nak buat, pekerjaan yang dia nak buat adalah urusan-urusan yang terlibat. Maka dalam ketika sembahyang tu mula bermain beligar dalam jiwa dan fikiran dia, ya. Sembahyang ni, lepas sembahyang ni aku nak buat apa. Ya, kebetulan pula kerja-kerja yang nak buat tadi ini adalah perkara yang dianggap penting bagi dia. Orang berniaga nak kena tinggal perniagaan, nak sambung perniagaan semula, ya. Maka sembahyang itu mulalah meragui dia dan dia mengharapkan sembahyang itu cepat habis. Dan kalau boleh disegerakan. Nampak Itu yang salah tu. Tak boleh tu. Patutnya kita kena tunaikan dengan sebaik-baik mungkin dan kita kena ada satu keyakinan. Apa yang akan berlaku sesudah ini semua adalah di dalam genggaman Allah. Ya, kalau kita melihat kepada sifat ma'ani Allah, sifat kudrat, banyak kali saya sentuh. Sifat ma'ani ni, sifat kudrat ni dia ada ta'alluq. Ta'alluq dia ada 8 ta'alluq mengikut secara tafsir, secara detail. Ya, ta'alluq tanjizi, ta'alluq suluhi qadim, ta'alluq tanjizi hadis dan ta'alluq qabdah ni genggam. Jadi apa yang Allah buat semuanya dalam genggaman Allah. Nak ada ke tidak, nak jadi ke tidak, semuanya dengan kehendak Allah, dengan kuasa Allah. Seumpama kita bersemayang, kita semayang tu pun kita guna kuasa Allah, kita pakai kehendak Allah, ya. Kita menggunakan naluri-naluri yang ada pada kita, semuanya anugerah daripada Allah. Fikiran, rasa, deria, ikhtiar, semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kita yang buat. Jadi Allah jadikan komponen kerohanian ini untuk kita hubungi Allah, bukan meragui Allah. Ya, itu artinya. Jadi maknanya bila kita bersembahyang, kita duk fikir benda-benda ni nak buat ke tidak, lepas ni macam mana. Ya, sembahyang ni pula lambat, kebetulan tu imam pula baca panjang sikit. Ya. Tak itu ke? Lama tengah tu imam ni. Mari pula lain kali aku tak mari dalam masjid ni, nak pergi masjid lain pula, kan. Sedangkan kita lupa apa yang nak berlaku sesudah ini semuanya bukan kerjaan kita. Nak boleh berniaga ke tak boleh berniaga ke, boleh jadi ke tak boleh jadi, itu bukan kerja kita, kerja Allah. Kerana semuanya berada di dalam qabdah, genggaman Allah. Ini yang kita mengaji sifat 20 tu, yang kita mengaji sifat ma'ani tu, ya. Yang dia ajar kita begitu. Genggaman Allah dalam qabdah genggaman Allah, sama ada kita akan dapat terus. Umpama kata Imam Ghazali, kiranya aku sedang berdiri dalam sembahyang, apakah aku akan dapat rukuk kalau bukan dengan izin Allah? Kalau aku sudah rukuk, apakah akan aku mampu arifah? Kalau kita boleh sampai kepada darjat ini, boleh kita kikiskan soal syak ini, barulah akan Allah buka kepada kita pintu-pintu kebajikan yang luar biasa. Allah janjikan kepada orang beriman ini dengan berbagai-bagai janji. Jadi kita ingat satunya, penutup kepada perjanjian Allah itu dengan satu, innaka la tukhliful mi'ad. Semuanya Allah tidak mungkir janji. Ini kita kena pegang. Jangan ada syak pada janji Allah. Ya, apa yang Allah janji kepada kita semuanya Allah akan tunaikan, dengan syarat kita buang syak. Jangan ada meragui kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh, ya? Apa-apa tindakan yang kita nak buat juga, jangan ada syak sesudah itu. Kalau aku ambil tindak begini, apa berlaku? Kalau aku buat begini, jadi apa? Itu jangan ada sebarang keraguan soal ini, ya. Kita ambil keputusan, kita lakukan apa juga tindakan, kita buat apa juga yang kita yakinkan, dan kita serah kepada Allah dengan tawakal. Ini yang kata tadi, orang yang beriman hatinya akan jadi tenang, hatinya akan ada hubung kait dengan Allah, hatinya akan dapat merasai, ya, keagungan, kesempurnaan, kasih sayang, latifnya Allah Subhanahu Wa Taala, dengan syarat hati itu sentiasa diikatkan dengan tawakal. Sebab itu kita sebut pada ayat suratul Anfal, ya, innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hanya saja orang-orang yang beriman ini bila disebut akan nama Allah gemetar hatinya, ada feedback, hatinya ada gegar, ada gemetar, ada sambung, ada hubung dengan Allah, ya.
Bila dibacakan ayat-ayat Allah kepadanya dengan madlul ayat-ayat itu, petunjuk ayat-ayat itu, maka akan bertambah-tambah keimanannya kepada Allah dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Itu kalau sudah bertawakal, apa yang kita perlu syak, perlu ragu kepada Allah. Ya, kita nak keluar rumah, ya, kita langkah keluar pada rumah, kita ingat lagi dah. Bismillahirrahmanirrahim, 'alallah, buah mula kita baca kan. Betul tak? Ya, maknanya kita serah awal-awal kepada Allah, tawakal. Nak jadi apa ni? Langkah-langkahan kita, matlamat kita, tujuan kita, vision kita, apa-apa urusan yang kita sudah cadang buat, ini semua dalam genggaman Allah. Yakin bahawa Allah yang melaksanakan, menunaikan segala perintah. Kalau kita betul-betul patuh dan taat kepada Allah dan kita beriman kepada Allah, maka kita akan dapatlah semua nikmat-nikmat yang Allah janjikan kepada kita. Hadirin hadirat yang mulia, kita sebut dulu dalam Quran ada 10 janji Allah. Kalau kita buka Al-Quran, kita cari Al-Quran, kita kaji lagi dengan ayat-ayat Al-Quran, yang disuruh kaji yang ni lah. Ya, bukan kaji perbuatan-perbuatan Allah pada alam kosmos ni, bukan. Kaji itu kaji juga perlu kan. Ya, tapi yang perlu ialah mengkaji ayat-ayat Allah tentang jaminan Allah, tentang makrifah Allah. Ya, Al-Quran terdapat sekian banyak janji mulia dan istimewa yang ditawar kepada orang-orang yang memiliki keimanan, baik janji-janji di dunia maupun janji-janji di akhirat. Allah buat janji. Ini memberi erti bahawa kita tidak perlu ragu, tidak perlu ada syak terhadap kebesaran janji-janji Allah yang kita sebut tadi. Yang pertama, kita ringkaskan. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan untuk menolong orang-orang yang beriman. Siapa yang beriman kepada Allah dengan iman yang sebenar? Iman haqqan. Bukan iman angan-angan. Iman angan-angan nak syurga tak cari jalan syurga. Iman kepada Allah, adanya neraka, tapi tidak hindar daripada segala kemurkaan, daripada segala macam yang ditegar. Ini bukan iman. Iman susulannya adalah takwa. Iman susulannya adalah takwa. Kalau tidak ada takwa, tidak ada iman. Sebab tu Allah sebut dalam satu ayat lain, kita akan sebut ayat ini sebagai janji Allah juga. Ya, iaitu Allah menjanjikan kepada orang yang beriman, yang bertakwa. Itu dua syarat dia. Jadi maknanya kalau sudah iman, kata Allah, lihat dalam surah Rum ayat 47. Saya nakkan muslimin muslimat dapat melihat ayat itu bila kita sebut ya. Ar-Rum, dalam surah Ar-Rum ayat 47. Sebahagian ayat kita ambil di situ. Ayat itu panjang. Wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin, kata Allah. Wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin, dan kami selalu berkewajiban menolong orang-orang yang beriman. Itu dia. Allah jamin. Apa yang nak takut? Tapi Tuhan sebut predikat dia. Kami akan tolong. Dia punya khabarnya di sini adalah orang-orang yang beriman. Yang kita sebut tadi iman yang mana? Iman haqqan. Ulaika mu'minuna haqqa. Al-Quran, mereka adalah orang yang beriman yang iman yang haqqa. Lahum darajatun 'inda rabbihim, punya darjat di sisi Tuhan mereka. Wa maghfiratun wa rizqun karim, punya dapat pengampunan dan rezeki yang mulia. Jamin Allah. Jadi apa yang kita nak takut? Dalam suasana kehidupan ini berbagai-bagai macam alam dunia, keadaan dunia yang serba kompleks ini, kita jangan bimbang. Itu yang pertama kita ringkaskan. Yang kedua, diberikan kepada kita satu pembelaan. Ad-difa', Arab kata ad-difa'. Ad-difa' ni pembelaan. Allah membela orang-orang yang beriman, tuan-tuan. Bukan mana-mana pihak nak bela kita lah. Pembelaan mesti datang satu daripada Allah. Maka disalurkan ya nikmat pembelaan itu melalui pemimpin kita, penjaga kita, yang megang amanah kita, yang menguasai, yang mengendali kehidupan kita sebagai orang yang kita lantik, pembesar-pembesar kita. Itu di antaranya. Katalah kita tak bersandar pembelaan juga kepada lain daripada Allah. Pembelaan daripada Allah artinya Allah menjamin pembelaan. Dalam ini kita lihat dalam surah mana? Suratul Hajj. Surah Hajj ayat 38. Ya. Kita mengaji dulu tu, ya.
Bukan hanya sekadar kita main dengar-dengar ya. Kena ada dalil. Pasal janji Allah ni berat ya. Allah janji kepada orang yang beriman tadi, Allahu waliyul ladzina amanu. Maaf ya, Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dalam surah Al-Hajj ayat 38, innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu. Ada perkataan ad-difa' ya. Innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu, di mana Allah Subhanahu wa taala membela orang-orang yang beriman. Tengok tu. Ada iman, Allah bela kita, Allah bela. Jadi kita tidak mengharap pembelaan daripada manusia pada makhluk, kerana makhluk semua itu bergantung kepada Allah macam kita. Ya. Dalam kubur kita sendiri pun, tengok. Dalam talqin kita baca kan, antara isi talqin tadi ini. Ya. Idza ja'akal muwakkalani, bila diwakil kepada kamu dua wakil min malaikah, daripada malaikat ya, mereka akan datang kepada kamu bertanya, jangan kamu takut kepada mereka. Pesan, jangan kamu takut kepada mereka, mereka adalah makhluk Allah macam kamu. Tengok tu ya. Kalau kita sudah ada iman, yusabbitullahu lidza amanu, yusabbit biqauli sabbit. Kalau sungguh kita sudah beriman, Allah yang menetapkan lidah kita. Orang-orang yang beriman untuk mengakui keesaan Allah, bukan lidah tu boleh ucap sendiri. Allah yang menetapkan lidah-lidah kita untuk mengatakan Allahu Rabbi wa Muhammadin Nabiyyi wal Islam dini wa mu'minin mu'minat ikhwani wal Qur'ani kitabi wal Ka'batul musharafati ya kiblati. Itu kita nak sebut, nak jawab begitu. Lidah kita bukan kita boleh buat sendiri. Ini bukan kurikulum lagu mengaji sekolah ni ya. Allah yang tetapkan berdasar kepada iman kita. Itu jamin Allah sendiri. Jadi maknanya Allah sebagai pembela ya. Maka itu kita nak fikir. Kemudian yang ketiga, ketiga apa? Baru yang ketiga kan? Yang ketiga, kita mendapat perlindungan kasih sayang Allah. Istilah yang dipakai dalam Quran al-wilayah. Al-wilayah itu istilah yang tepat. Ya. Artinya kita diberikan perlindungan kasih sayang, bukan perlindungan saja, dengan kasih sayang. Allah berfirman lagi, lihat dalam Al-Baqarah ayat 257. Sering saya baca dalam mukaddimah kuliah, saya sering baca ayat ini. Wa innallaha Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah lah pembela orang-orang yang beriman. Allah bela orang-orang yang beriman, yakni dikeluarkan mereka daripada kegelapan masuk kepada cahaya. Nampak? Itu paling jelas. Apa yang kita nak takut? Ya. Itu artinya janji Allah. Kalau iman semua dapat, itu jaminan Allah. Laginya kita lihat dalam surah, diberikan kita perlindungan, kemudian ditunjukkan kepada kita jalan ya yang benar, al-hidayah. Kita dapat hidayah. Allahumma hdina, Allahumma hdini, Allahumma hdina fiman hadait. Kita baca tiap-tiap subuh ya. Specialnya Imam Syafi'i, dia suruh baca doa qunut pasal ni lah. Bukan pasal hadis tu sahih, tak sahih lah. Kita dah tengok hadis sahih, tak sahih, kita tak baca matan. Ulama-ulama kita bukan dia baca tentang riwayat, siapa riwayat, itu teori ya. Ilmu hadis ni mengesahkan sahihnya atau tidaknya masih dalam level teori, bukan law ya. Teori, bila teori ni dia boleh salah, dia boleh betul ya, boleh terima, boleh tidak, itu masih dalam martabat teori tuan-tuan ya. Satu rumusan yang dibuat oleh ulama sendiri ya, bagi menghukum satu hadis itu sahih ataupun tidak, masih dalam level teori. Kadang-kadang satu hadis ya, bercanggah pendapat ulama. Ada ulama mensahihkan, ada ulama menghasankan, ada ulama mengatakan dia dhaif, ada ulama mengatakan perawinya siqah, ada ulama mengatakan perawinya adalah seorang yang dusta, banyak yang lupa bagai-bagai ya. Ini semua teori ya.
Tetapi ulama-ulama kita memilih hadis-hadis ni bukan dia bersudut siapa yang meriwayat, tapi dilihat daripada matan hadis. Ucapan kata-kata kalimah hadis itu beri erti, ya. Kalau kita lihat bahawa semayang subuh ni, kita semayang subuh pagi-pagi ni, tempat itulah masa ketika itulah turun rahmat Allah, turun malaikat begitu ramai semata-mata untuk mendengar umat Islam membaca Al-Quran waktu pagi. Dipanggilkan subuh tu dengan Quranul Fajr. Saya sebutlah benda tu. Nama subuh ni Quranul Fajr, ya. Ulama turun kepada kita bawa rahmat sambil mendoakan, mengaminkan doa kita. Doa apa kita minta? 4 perkara yang perlu dalam kehidupan kita, betul tak? Semua orang perlu ini. Orang Islam semua perlu ini. Yang pertama perlu hidayah. Kalau tidak ada petunjuk, rosak kita. Allahumma hdini fiman hadait. Malaikat pun kata amin. Kita pun kata amin. Wa'afini fiman afait. Afiatkanlah aku. Afiatkanlah kami. Wa'afina. Afiat ni benda dalam, luar tak apa, doktor ada, klinik ada, hospital ada. Hak dalam dia orang tak boleh rawat, ya. Resah, gelisah, duka cita, duka lara, sengsara batin, ya. Hilang sabar, hilang syukur, takabur dengan sifat-sifat yang keji. Masya Allah, ini dalam. Ini bukan boleh dirawat oleh orang biasa, ya. Adakah pil boleh hilang takabur? Adakah kapsul boleh hilang ujub? Tak ada, ya. Makan satu botol insya-Allah ujub tak ada. Habis 60 biji. Kalau ada saya pun mau tak payah mengaji. Tak itu nak, tak ada. Ya. Penyakit jantung, sakit jantung ada. Nak rawat sifat-sifat buruk daripada jantung yang tu tak ada. Itu melalui ilmu tasawuf, amalan batin. Itu kita minta dan kita doa kepada Allah. Wa'afini fiman afait. Perlu malaikat akan mengaminkan. Yang turun ramai itu tadi itu ramai yang malaikat turun, amin. Wa tawallani fiman tawallait. Ini urusan kerja. Permudahkan urusan kami, kehidupan kami, budaya hidup kami. Itu kita minta kepada Allah. Kerja senang, kehidupan senang, peniaga pun jadi, urusan-urusan masyarakat pun berjalan dengan sempurna. Itu kita minta. Wa qini syarra ma qadait. Dan hindari kami segala keburukan. Dah ada siap dalam tu dah. Ya, Covid ke tak Covid semua masuk dalam tu. Ya, malaikat mengaminkan, amin. Kalau malaikat sudah amin doa kita, mustajab. Kalau malaikat yang amin doa kita, mustajab. Ini sebabnya Al-Imam Syafi'i memilih, sedangkan dia sudah berguru dengan Hanafi, berguru dengan Maliki, dia tahu hadis itu ada ke tidak, sahih ke tidak, tapi dia kata kena baca kunut. Nabi baca. Nampak ya? Kita kenalah baca kunut tu. Ini kita kata banyak aspek kita nak kena kaji yang hanya mampu dibuat oleh ulama-ulama mujtahid, bukan ulama-ulama hadis, bukan. Ulama hadis tak boleh faham begitu jauh, ya. Dia faham sanad sahih ke tidak, itu saja. Dia tak kaji pada segi matan dia, kalimah dia, ya, hikmahnya, maudhu'nya, dia tak kaji semua tu. Ini kita nak ambil kira, kita tentu jugalah. Jadi makanya tuan-tuan dan puan-puan, Allah sebagai pembela, Allah sebagai pelindung dengan penuh kasih sayang. Dalam kita lihat dalam suratul Hajj. Dalam surah Hajj kata Allah sebagai pelindung. Dan seterusnya Allah juga memberi hidayah kepada kita, petunjuk kepada kita, ya. Dalam surah Hajj juga ayat 54 Allah kata wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Itu dia, ya. Ya, itu kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi makanya dikatakan Allah Subhanahu wa taala pada ayat Al-Hajj ayat 54 kata Allah wa innallaha lahadil ladina amanu ila siratim mustaqim. Al-Hajj, sungguhnya Allah adalah pemberi petunjuk bagi orang-orang yang beriman kepada jalan yang lurus. Allah sebagai petunjuk kepada kita. Rujukan Al-Hajj ayat 54. Lagi firman-Allah Subhanahu wa taala pada ayat lain, Allah Subhanahu wa taala juga yang melindungi, memberikan kita jalan untuk keluar daripada
gangguan-gangguan orang-orang kafirin. Jangan takut kepada orang kafir. Kalau kita beriman, Allah yang nak bela kita, nak lindung kita daripada gangguan-gangguan ya orang-orang kafirin. Dia tak boleh buat apa kat kita kalau kita beriman, tuan-tuan. Ini kata Allah dalam surah surah An-Nisa ayat 141. An-Nisa 141 kata Allah, "Wala yaj'alallahu lil-kafirina 'alal mu'minina sabila." Allah sekali-kali tidak akan memberi jalan kepada orang-orang kafir terhadap orang-orang yang beriman. Nampak? Ini janji Allah. Jangan takut kan, bergantung kepada kekuatan parti, kekuatan itu, kekuatan ini ya. Itu semua